saja. Banyak benda kalau nak dikaji lagi. Okey, banyak benda. Baik, habis ya. Ada satu lagi. Banyak benda cetus kaum muslimat. Tengok. Semua orang berkata masa kita belajar dulu, daratan ni lebih kecil daripada lautan. Ada orang kata bahawa laut ini kaum muslimin 3/4 dan lautan daratan cuma 1/4. Ada pula orang kata daratan ini 1/3, 2/3-nya ada lautan. Bermaksud laut ni lebih luas daripada daratan. Tapi bila orang nak kaji ciptaan Allah Ta'ala untuk mengagungkan Allah, cuba tanya balik, sebab apa lautan itu jadi luas daripada daratan? Tak ada orang buat kajian. Jadi kaum muslim sekalian ni, barulah orang nak buat kajian, kita nampak kisah Allah Ta'ala. Di antaranya kata alim ulama kaum muslim, laut yang besar itu, yang luas itu, kalau sekiranya daratan lebih luas daripada laut, nescaya bumi ini akan habis terbakar disebabkan kepanasan cahaya matahari. Maka itu sebabnya Tuhan jadikan laut itu luas untuk menampung kepanasan cahaya matahari. Itu di antaranya begitu. Baik, timbul satu soalan lagi. Kenapa air laut tu dia masih dan air sungai jadi tawar? Kenapa jadi macam tu? Maka bila tengok kajian ulama, kalau dia menambahkan penjelasan kebenaran datang daripada Allah. Kata ulama, kerana kehidupan di laut ni ialah kehidupan yang cukup banyak. Banyak kehidupan di laut, lebih banyak daripada kehidupan di bumi atau di daratan. Bila di darat ni, bila orang mati, orang pakat tanam. Kalau tidak, jadi busuk. Jadi ada tempat tanamnya. Di laut ni kaum muslimin, mana ada tempat tanamnya? Siapa ada orang nak gali laut untuk tanam? Tak ada. Jadi mati di dalam air saja. Jadi tujuan Allah Ta'ala jadi masin itu untuk kaum muslim, iaitu jangan beri daratan bumi jadi busuk. Itu sebabnya laut itu jadi masin. Dan kita fikir lima tepat kaum muslim. Kan macam orang tua-tua dulu, apabila ikan banyak, ais tak ada lagi, orang buat apa? Orang buat ikan perkasam, betul tak betul? Campur garam banyak, sedap pula tu, betul tak betul? Itu di antaranya. Jadi kaum muslimin dan muslimat kelak, jadi bila Allah Ta'ala kata kebenaran itu datang daripadanya, oleh itu sudah jelas, terserah fikirlah sendiri. Kalau sudah fikir, faman sya'a falyu'min wa man sya'a falyakfur. Bahawa siapa nak beriman, beriman. Bahawa siapa nak kufur, kufur. Sudah jelas kebenaran itu. Itu Allah Ta'ala beri pilih kepada mereka. Tapi pilihan Allah Ta'ala ialah yang beriman. Baik, itu yang pertama. Dan pula kaum muslimin, Allah Ta'ala juga tidak menyebutkan dua pasal dia, beriman dan kufur. Dan tidak boleh bagi seorang itu mencampurkan iman dengan kufur. Tak boleh. Bagi siapa nak beriman pun boleh, nak kufur pun boleh. Dalam satu bab, beriman boleh, kufur tidak. Islam tidak mengajar begitu. Islam mengajar kepada kita beriman, nak beriman, tinggal kekufuran. Dan tak boleh kufur dengan iman bercampur sekali. Itu bukan ajaran Islam. Kaum muslimin dan muslim. Sebagaimana umat ataupun zaman sekarang, masyarakat kita nak panggil benda itu Islam. Oh, Islam pun buat, yang tak Islam pun buat, maka panggil benda itu Islam. Tak kena macam tu. Tak kena. Ibarat orang kaum muslimin dan muslimat kelak bersedekah niat yang baik, tapi dengan benda yang haram. Kan macam orang kaum dia curi ayam. Ayam tu dah haram dah, tapi yang pelik masa sembelih pula, masa nak makan dia pula sembelihnya yang ayam tu. Jadi halal ke? Curi ayam, masa nak makan sembelih. Boleh? Mau sembelih ke tak sembelih ke haram juga, betul-betul. Tak boleh menjadikan benda tu halal. Tidak baik. Mana boleh? Duit riba tapi nak niat sedekah, mana boleh ada tu kaum muslim dan muslimat? Itu slogan orang ramai sekarang banyak sangat. Apa dia? Loteri kebajikan masyarakat. Duit loteri boleh buat kebajikan ke? Itu sebab dia baca surah Kahfi, dia tak baca arti dia tak faham. Itu sebab Al-Quran kata paman sya'a falyu'min wa man sya'a falyakfur. Baik. Dan seterusnya. Inna a'tadna liz-zalimina naran ahata bihim suradikuha.
Sesungguhnya kami telah menyediakan bagi orang zalim itu neraka yang gelojaknya mengepung manusia. Kalau pilih kekufuran, maksud kamu zalim, tak ada diri sekali. Dan sesungguhnya kami sediakan, kata Allah Ta'ala, neraka itu, iaitu api yang melojak yang mengepung mereka. Wa in yastaghithu yughasu bima'in kalmuhli yasfil wujuh. Dan jika mereka meminta minum, dan jika mereka minum dan diberikan minum dengan air seperti besi yang mendidih, yang menghanguskan muka. Bi'sa syarab wa sa'at murtafaqa. Itulah minuman yang paling buruk dan tempat istirahat yang paling jelek. Tengok ayat Quran kaum muslimin dan muslimat kan menjelaskan masalah neraka. Neraka jangan buat main-main. Jangan pandai-pandai. Itu sebab orang kalau buat neraka ni pandai. Aku hantar engkau ke neraka. Oh sedap dia. Macam neraka itu orang bapak dia punya. Boleh bangun. Itu dia. Sikit-sikit kita jumpa di neraka. Astaghfirullahaladzim. Macam mana dia kata begitu? Ada seorang lagi tu kaum muslimin, satu malam aku bermimpi aku berjalan dalam neraka. Boleh dia cerita lagu tu. Boleh bangun. Dia faham neraka ni bagaimana barangkali. Jangan buat duk main-main. Baik. Maka Allah Ta'ala terang, inna a'dadna liz-zalimina naran ahata min suradikuha. Kami sediakan api neraka kepada orang zalim itu yang apinya mengepung. Kata ahli ulama, kamu sendiri, api mengepung ni apa maksud dia? Iaitu neraka itu ada bilik-biliknya. Dalam neraka itu ada bilik. Maka orang ni dia masuk neraka, dia masuk pula dalam bilik-bilik yang ada dalam neraka. Yang mana kawalan dia bukan besi, kawalan dia bukan jaring, kawalan dia bukan orang kata kaum muslimin dan muslimat kalian macam besinya. Kawalan dia lah api yang mengepung. Dan duduk dalam neraka, duduk dalam bilik neraka lagi. Jadi dia Allah Ta'ala nak nakut bagi pilihan orang yang memiliki kekufuran. Setelah nyatanya jelas kebenaran datang daripada Allah. Dan begitu juga wa in yastaghithu yughasu bima'in kalmuhli yawis wujuh. Dan kalau dia nak minum, memang neraka nak minum, dan mereka minum itu daripada air besi yang melegap. Ada dalam satu hadis kaum muslimin dan muslimat kalian, ada menyebut, adapun makanan dan minuman ahli neraka itu, kata Nabi, daripada pohon zakum. Pohon zakum kita boleh sebut saja, tak boleh nak buat misal. Sebab zakum ni tidak ada di atas dunia. Zakum adalah satu pohon yang tumbuh di dasar neraka. Itu dia. Kata Nabi SAW, kalaulah setitik air zakum ini dijatuh ke bumi, dan saya habis terbakar saja bumi itu. Itu sebab dia tak boleh buat misal. Itu makanan orang ahli neraka. Baik. Dan kaum muslimin dan muslimat kalian banyak lagi. Bi'sa syarab wa sa'at murtafaqa. Itulah kata Allah Ta'ala, sejahat-jahat tempat istirahat atau sejelek-jelek tempat istirahat bagi orang yang mana mengingkari atau mengkufurkan ayat Allah Ta'ala sejelas nyata kebenarannya. Okey, kita ambil sikitlah. Dalam hadis lain ada cerita bab neraka. Satu hari ketika mana para sahabat duduk bersama Nabi SAW di Masjid Madinah. Apabila tengah duduk bersama Nabi, tiba-tiba terdengar suatu suara yang berdentung bunyinya, yang mengejutkan para sahabat yang ada ketika itu. Suara itu kuat suara. Lalu ketika mana Nabi SAW menyampaikan nasihat, Nabi terhenti sebentar. Orang yang ada pakat paling berpaling di antara satu sama lain, dan pakat bertanya, bunyi apa ya? Bunyi apa ya? Setelah habis mereka diam, baru Rasulullah tanya, kamu tahu tak itu bunyi apa? Para sahabat kata, Allah wa Rasuluh a'lam. Allah Ta'ala dan Rasul saja yang mengetahui. Itulah kata Nabi, bunyi satu batu yang mana Allah Ta'ala mencipta neraka dan surga. Bila sudah Allah ciptakan neraka, Allah Ta'ala ambil seketul batu lalu umban ke dalam neraka. Sekarang ini batu itu baru jatuh ke dasarnya. Itu sebab kamu dengar bunyi yang kuat. Nak kata apa?
Kalau kita lihat kaum muslimin, Adam tidak diciptakan lagi. Tok kita Adam tak ciptakan lagi. Yang cipta neraka dulu, surga dulu. Bayangkan Adam pun tak ada lagi. Kaum muslimin muslimat